Okay, tak cakap buat dia. Okay, jangan cakap benda-benda okay. Lah. Okay, so topik yang Diva akan berikan kepada korang adalah perasaan anda pada hari ini. Oh, that's cool. Okay. Di showcase Emilia dan juga Khair. Kita perlukan muzik kan? Ya, kita perlukan muzik. Boleh tak? Okay. Boleh tak? Kita mainkan sedikit muzik. Kami intro sikit apa-apa ke? Okay. Perasaan kan? Perasaan. Okay, yang mula. Okay. Okay. Macam rapper pula macam. Yo, I'm gonna give it one and all. I play rap tau. Hey, she can, yes, thing.